Ku berhenti berharap dan menunggu datang gelap, sampai nanti suatu saat tak ada cintaku dapat. Kalau dengar radio, kau suka segmen apa? Aku? Paling suka segmen yang boleh bagi ucapan dan pilih lagu lah. Terbaik! Jom dengar Music Top Suria bersama Cik Pia setiap Isnin hingga Jumaat dari jam 1 tengah hari hingga 3 petang. Anda boleh telefon serta WhatsApp kami. Pilih lagu kegemaran anda dan buat ucapan. Music Top Suria ditaja oleh Dunia Herbs. Cantik luar, cantik dalam. Sapu je lotion Mustajab Extreme Hot dan minum Mustajab Extra Detox setiap hari. Memang Mustajab. Apa-apa kemusykilan, pasti ada jalannya. InsyaAllah, Ustaz Don boleh tolong jawabkan. Dengarkan Don't Give Up bersama Ustaz Don. Bagus-bagus. Jam 6 pagi, 9 pagi dan 5 petang. Don't Give Up bersama Ustaz Don dibawakan oleh Siti Khadijah. Dapatkan produk Siti Khadijah. Yelah, Ustaz Don, benda-benda. Benda-benda perdoain kemeh lah kan dia. Kunjungi butik SK atau layari sitikhadijah.com. Prima Beli menawarkan lebih 600,000 pasang baju Melayu serendah RM109, 3 helai kurta serendah RM100.